وأصحابه وأزواجه وثرياته وأتباعه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم افتح علينا بفتوح العارفين بك اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسن اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وبعد قال شيخ مصنف رحمه الله تعالى ونفنا به وبعلومه في دارنا كتب كتاب كتاب رحمه الله تعالى وهاتان الداران مخلوقتاني وموجودة موجودتاني كما دلت على ذلك الآيات والأحاديث وبعد انقضاء حساب الخلائق ومرورهم على الصراط يدخل الجنة المؤمنون الطائعون من جميع الأمم وعصاة المؤمنين الذين غفرت سيئاتهم أو أدركتهم شفاعة ويدخل جهنم al kufaru wa usatu al mu'minina allazi hukima alaihim bil azabi muddatan. Aturiz klien pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dipakurlian depre dia sajalah. Jadikan kita khasnya memberikan nikmat jadi khair ummah. Itulah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dengan yang menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni banyak kelebihan yang Allah Taala anugerah kepada kita yang banyak perkara kita kalau tak belajar tak faham apakah kelebihan yang diperolehi bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yang semua nabi-nabi dan rasul dulu dan umat dahulu mereka menceritakan untuk menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni walaupun hanya sekadar sekejap je. Alhamdulillah kita daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu. Syukur diberi pada kita nikmat Islam sejak lahir lagi melalui mak ayah kita yang Islam. Alhamdulillah. Diberi kita ada keupayaan, keinginan, tuntutan hingga ke larangan dia. Dengan dimudahkan kita semua itu dengan diberi nikmat kita dibesarkan dalam keluarga dan masyarakat yang sedia taat ikut perintah Allah Taala tinggal larangan dia alhamdulillah syukur dia sedangkan kita kefarduan menuntut ilmu alhamdulillah syukur diberi kebaikan malam ni boleh hadir solat maghrib berjemaah berada pula duduk dalam majlis ilmu untuk kita nak meneruskan bacaan daripada kitab Usul Hamidiyah ni kita masih hidup bicara dalam bab sam'iyat perkara ghaib yang dikabarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam hujung dah ni kalau ikut insyaallah yang terdekat ni bicara ialah mengenai adanya dua tempat pembalasan selepas manusia semua lalu di tiang sirat yang mana yang memang berjaya akan masuk ke syurga yang mana di sebaliknya akan jatuh dalam neraka kerana tiang sirat dibina di atas neraka siapa yang gagal melepasi pemeriksaan yang sepatutnya kena lulus untuk membolehkan boleh lalu di atas jambatan tanpa halangan siapa yang jatuh tu maksudnya kena azab dulu naudzubillah minzalik siap jadi kita masih duduk sambung itu ada sikit lagi tak bicara habis, habis itu kata ni wahatani ad-darani makhluqatani wa mawjudatani katanya dua negeri ni syurga dan neraka ni makhluqatani adalah makhluk kedua jadi faham makhluk syurga dan neraka ni bukan kodim bukan sedia kaedah kita ahli sunnah wal jamaah yang kodim hanya Allah dan bila disebut Allah, tu nama dia. Maksudnya zat Allah. Dan sifat Allah. Begitu juga atas sebut para ulama dan huraian mereka. Nama-nama Allah. Bila sebut saja Allah ni, zat Allah, sifat Allah, nama Allah, kodim. Bahasa mudah kita sebut, Allah sahaja yang kodim. Selain pada Allah Ta'ala, semua makhluk. Lah. Jadi yang Qodim tu atas kata Allah tu nama, nama mesti akan menunjukkan musamma. Dengan bahasa lain, nama mesti ada Tuhan punya nama. Tuhu. Uh, the names bilang. Yang tu kot, yang tu punya putih itu lah benda-benda saya kan. Eh? Maksudnya, kepada siapa nama tu, yang punya nama tu siapa? Tentulah. Istilahnya nama dia akan ada tempat rojok nama tersebut. Uh, yang tu yang dia panggil Marjik Asma tempat rojok setiap nama keedah dalam bahasa sama ada nama am ataupun nama khas dia mesti ada zat yang akan dirojok setiap zat yang akan dirojok bila sebut satu nama baik nama am atau khas tu itulah zat kalau kita sebut kipas nama am tu mana kipas tunjuk kipas siling kipas dinding kalau ada kipas lantai, kan ada tempat nak dirojok. Dinding mana dinding? Lantai? Siling? Kan ada tempat kita akan rojok. Setiap nama dia mesti ada tempat rojok dia. Tempat rojok tu lah dipanggil musamma, zat. Jadi, atas kita nak bicara ni, surga neraka. Jadi ada zat, surga ada zat neraka. Syurga neraka tu nama eh. Jadi mesti ada zat yang akan dirojok kepadanya. Jadi zat neraka syurga ni maksudnya diri syurga dan neraka tu dua tempat yang Allah Taala bagi jadi tempat balas. Satu tempat balas nikmat, satu tempat balas azab. Dua-dua ni makhluk Bahkan kaedah kita mengikut ahli sunnah wal jamaah yang kodim ni, bila kata kodim ni hanya zat Allah, sifat Allah, nama Allah, selain pada Allah Ta'ala, semua makhluk. Bila semua makhluk, tak ada makhluk yang kodim. Satu Allah ada dia, atau istilah para ulama ahli sunnah Wajibah ah, Allah Ta'ala wujud dia mutlak. Maksud dia wujud mutlak tu, wujud dia tak dikaitkan dengan apa-apa sesuatu. Dan bila sebut wujud dia tu, zat dia, sifat dia, asma dia, semua tu sedia Nama dia sebut Zat dia Kita takkan boleh Ada kemampuan Nak bicara zat dia Sifat dia Atas kodim Sifat dia Sifat dia Pastinya dia akan memiliki Segala sifat kesempurnaan Melayakkan dia sebagai Tuhan Itu sifat dia Nama Allah Ta'ala pasti akan Ada nama-nama yang selayaknya Dengan dia sedia kala lagi sekalipun makhluk belum diciptanya memang pasti pada dia nama-nama yang sangat mulia sesuai munasabah selayaknya dengan sifat dia yang sempurna tentulah selayaknya nama yang sempurna pada dia ya, Itu akidah kita di sunnah dan bila sebut Allah ni atas wujud dia yang mutlak tu wujud dia tak dikaitkan dengan tempat asal tempat pun belum ada lagi Allah ada bukan ada dengan perlu tempat dia bukan macam mana kita yang nak ada perlu tempat kita perlu yang farah imlaul farah memenuhi ruang kita perlu space yang kita occupy space tu itu kita Allah sebelum ada makhluk dia ada dan belum ada apa makhluk dia buat. Aras, kursi apa, tak dikaitkan dengan dia langsung. Atas ke bawah ke, di depan ke, ke belakang ke, kiri ke kanan. Tak nisbah langsung pada taklah. Dan Allah sabit zat dia, sebut umum zat. Tak bicara masalah muka ke, tangan ke. Betih subhanallah, subhanallah, subhanallah. Maksudnya apa? Mak, apa? tanzih kan Allah Ta'ala. tu. subhanallah tu nak tanzih kan, nyah kan, bersih kan, suci kan, apa-apa yang nisbahkan pada Allah Ta'ala yang Allah Ta'ala atas wujud dia mutlak menisbahkan dengan dia apa suatu yang pada makhluk ni dengan ada makhluk baru ada nama-nama dan nisbah namikian tanzih yang Allah Ta'ala nyahkan, bersih yang Allah Ta'ala daripada nisbah perkara tu ke Allah Ta'ala untuk buat bahasa ni itu tak bahasa dengan Allah Ta'ala tempat. Duk faham Allah Ta'ala Aras tak betul. Memang tak ada dalil orang menunjukkan atas. Apa? Berada di atas. Duduk di atas. Subhanallah. Subhanallah. Atau faham nas muhkam ni. La ilaha illallah. Tiada ilah melainkan Allah. Maksudnya makhluk semua tak akan miliki ilah. Makhluk asal tak wujud bila Allah sahaja ilah atas bak zat ni, zat dia saja wujud. Jadi atas kita bercara syurga dan maka ni, syurga dan ni makhluk. Asal dia tak ada. Allah dia ada ni. Itu juga arash, kursi, kalam, loh mahfuz. Sekalipun makhluk tu, nampak nisbah kejadiannya duduk alam raib. Tapi raib makhluk dengan raib orang ta'ala lain. Raib orang ta'ala dengan ghaib makhluk jauh berbeza. ghaib makhluk disebabkan memang Allah Taala tak beri keupayaan pada kita untuk melihat dia yang ghaib dan tak diberi pada kita keupayaan untuk melihat makhluk ghaib tu antara ghaib jin berghaib bahkan kalau nisbah nak kata ghaib ni nisbah tak boleh lihat Mikroorganisme pun ghaib udara pun pada kita ghaib zaman tak nampak Orang yang lah. Allah Ta'ala atas dia sendiri yang jelaskan kepada kita, Allah Ta'ala ni huwal awal wal akhir wal awal wal akhir wal zahir wal batin Allah Ta'ala ni lah awal akhir, zahir, batin ada huraian macam-macam tu cuma saya nak fokus pada dia lah zahir, batin jadi kalau kata batin tu, orang ta'ala ni, Zahir ke batin? Nyata ke tersembunyi? Ha, ada orang tanya. Saya baru ni buat, ada orang tanya. Kata. Allah ni nyata ke tersembunyi? Ya. Dua-dua sifat dia. Cuma siapa yang faham, dapat ngaji ilmu tu cukup, akan faham kedudukan Zahir dan batin ni orang ta'ala. Dan Kalau Malaikat Malaikat Yang tak gaib dia Kita tak boleh Nak Rasa Zahir malaikat Tapi Allah Walaupun tak boleh tengok dengan mata Tapi boleh faham Zahirnya dia Panjang tak pelajaran tu Saya tak cadang nak sebut tu Tanya Kalau saya jawab Cuma saya nak fahamkan Gaibnya Allah Ta'ala buah pinggan bahasa itu dengan ghaib makhluk tak sama yang ghaib Allah Ta'ala kita tak boleh nampak dengan mata Ya Allah Ta'ala tak berikan keupayaan kita melihat dengan mata kita dan kalau diberi kita keupayaan melihat dia macam mana sikit sebanyak kita ada sebut itu masalah ahli syurga tu melihat Allah Ta'ala dia bagi kita melihat zat dia Melihat kita ke Allah Ta'ala Yang Allah Ta'ala beri satu Keupayaan luar biasa Boleh melihat dia waktu ahli syurga Dalam syurga itu Adalah Bukan melihat macam mana Kita melihat makhluk Bukan Kita lihat makhluk Tengok depan Belakang Bentuk uh, Dengan bantuan cahaya Atas Bawah Kiri Kanan Pasti kita akan tengok makhluk macam tu Tengok Allah macam, macam tu Siapa yang faham melihat Allah Ta'ala itu dengan melihat macam mana kita lihat makhluk. Subhanallah. Salah tu. Wasa kita. Maksudnya tak faham lagi buat ketuhanan. Kalau disebah saya ngaji lu ada guru sebut. Kalau duk faham melihat Allah Ta'ala macam tu. Tak layak masuk syurga tu. Kasar tu ayat tu sikit. Eh. Maksudnya apa? Kau tak faham lagi. Allah Ta'ala yang kata mukhalafah lillah wadis. Kau tak faham. Bukanlah Allah Ta'ala ni bila diberi kita ke melihat dia esok oh Allah Taala ni dah tak rahsia dah lah tahu dah lah Allah Taala ni apa subhanallah subhanallah siapa yang tikok itu tak layak masuk syurga pasal bukan ahli syurga pun itu ahli kufur ahli dalalah ahli sesat macam apa salah faham dengan Allah Taala dia tak kenal Allah Taala siapa yang mukhalafah dia hadis tu so, dia ingat Allah Taala ni macam uh, sebut apa PM ke-9. Tak biasa tengok, tak tahu lagi. Bila tahu, oh orang ni ke PM ke-9. PM ke-8 dah tahu dah. Hmm. Uh, PM interim memang dah ada dah. Kan? Tak jadi interim mana ni, tak ada ke-8. Contohlah saya nak sebut gitu kan. Bila tak ada, sebelum ke-8 itulah misteri lah. Siapa PM ke-8? Misteri kan. Bila dah tahu macam mana, oh Muhyiddin ke? Kan? Contoh kan. Contoh. Kan? Kita dah tak pelik kan lah melihat oh Allah Ta'ala itu, oh tengok-tengok oh Allah Ta'ala, oh ini ke Allah Ta'ala. Dengar saya sebut, kalau tak tengok, kau faham kita, saya buku bahasa kita senang. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tuan-tuan faham macam tu, tuan-tuan tak masuk jurga. Oh, kasar sikit tu. Apa, apa maksud saya tak masuk jurga tu? Saya bukan nak menafikan kelayakan orang masuk jurga tak masuk jurga tu. Tapi saya nak tunjukkan, itu adalah akidah sesat salah. Tuan-tuan <tod> faham Allah <template> Ta'ala, tuan-tuan faham makhluk tuan faham tengok Allah Ta'ala tu macam mana tengok makhluk? Salah. Tak betul. Hmm. Baik. Jadi asal saya nak sebut tu adalah syurga dan raka tu. Dua-dua ni makhluk. Bila makhluk juga satu pelajaran yang diajar oleh para ulama ulama batin dengan kita. Apa dia? Bila makhluk, khasnya syurga tu lah kan. Dengan nikmat apa ada sikit banyak kita bicara dulu. Syurga ni walaupun hebat macam mana, masih makhluk. Masih makhluk. tidak ada hari, ke makan minum apa semua syurga. Ha, air yang ada dalam dia ada air daripada susu daripada arak yang tak memabukkan, air daripada uh, sungai ya. biasa, ada air daripada madu ada empat jenis sungai tu dalam Quran cerita. Uh, masih makhluk, masih makhluk. Semua makhluk. Jadi bila makhluk pencapaian kita paling tinggi bukan syurga. Kerana ahli syurga ni, nikmat paling besar ahli syurga adalah melihat Allah oh. Ta'ala. Ha. Itu yang asal nak sebut, faham makhluk. Saya nak syarah tu, nak kata syurga ni makhluk. As, nak kata, bila kata makhluk, asal dia tak ada. Semua makhluk, asal kedudukan makhluk, asal dia boleh tak ada. Kita buat asal tak ada. Syurga neraka buat asal tak ada. Tapi bila kata makhluk, Allah Ta'ala yang adakan dia, dan nah Allah ada dia Kodim Mutlak Tak ada siapa Kongsikan dia Tak dinisbah pada dia Apa-apa sesuatu Yang dinisbah pada makhluk uh, Ada pelajaran besar itu Cuma saya nak sebut dengan formula saja. Baik Walaupun makhluk Satu akidah yang kita nak faham Macam ni Mauju dan Tani Kedua-duanya dah ada Maksudnya syurga neraka ni Bukan nanti dah tiup sangka-kala Baru orang tak jadikan syurga neraka. akar tak? Antara makhluk yang awal-awal Allah Ta'ala bagi jadi adalah syurga dan akal. Masuk awal tu sebelum Nabi Adam, syurga dan akal dia lah. Dah ada lah. Bukan syurga dan akal ni. Selepas tiup satu kali baru dijadikan syurga dan akal. Lah. Dia antara makhluk yang awal-awal. Makhluk awal-awal ni antara ni arash, kursi, mahfuz, qalam, ahla alam qoyt. Yang Allah Ta'ala jadikan dia uh, apa nisbah makhluk yang ini kejadian major dia major kejadian asas makhluk yang makhluk besar-besar sehingga kalau tiup sangka kala pun bumi musnah langit musnah kursi tak musnah aras tak musnah lo mahfuz tak musnah kolam tak musnah tak musnah tak musnah syurga tak musnah neraka tak musnah Cur nak tunjuk kata ni makhluk besar-besar tak dah jadi dan nisbah kejadian ni dijadikan awal khas kita bicara syurga dan neraka ni jadi syurga dan neraka dah ada siap ni siapa duk intikot syurga dan neraka ni tak ada lagi tak betul lagi dah lagi betul sikit itu. kalau ikut dalil apa dalil mudah syurga ni dah ada Nabi Adam asal daripada syurga itu Jumhur, nama Ali Sunnah Nabi Adam fil awal-awal sebelum dia diturunkan ke dunia ke bumi ni dia duduk dalam syurga dulu. ya. itu bukti syurga ada neraka pun kalau tengok dalam Quran tu disebut dah ada syurga neraka ni dah wujud orang tak ada dah lagi ada dah kama ala zalikal ayatu wal ahadis seperti mana menunjukkan kata syurga neraka ni dah ada dah dah dicipta siap oleh begitu banyak ayat dan hadis-hadis. Ayat tu ayat Quran lah. Macam mana nak faham ayat Quran hadis kata syurga dan ke dah ada ni? Uh, Quran sebut misalnya dalam Quran syurga, syurga ni wa'iddat lil muttaqin. Wa'iddat terjemah dia apa? Telah disediakan untuk orang yang bertakwa. Jadi disebut wa'iddat. Yang ni tuan-tuan bahasa Arab sikitlah. Apa dia? Wa'iddat ni fi'il madhi. Dia past tense. Maksudnya telah diciptakan. Maksudnya, it pass already. Orang Ta'ala dah, dah cipta dia. Dah buat dah. Kalau syuruk neraka, disebut u'iddat lil kafirin. Disediakan untuk orang kafir. Maksudnya, dah siap dah. Orang Ta'ala dah, dah cipta, buat siap-siap untuk orang neraka. Neraka. Siap. Jadi perkataan-perkataan, lafaz-lafaz dalam Quran, semua bila sebut neraka dan syurga ni, sebut dengan fi'il mati nak menunjukkan dia dah siap dan dicipta dulu okay. azali asal siap silap saya sebut bukan azali telah dicipta awal-awal mula-mula penciptaan makhluk antara yang awal yang mula-mula dicipta adalah surga. neraka bukan paling awal bukan Cuma paling awal apa, yang tu macam-macam riwayat. -macam tak ada pendapat yang sepakat di kalangan Ahli Sunnah macam Apa dia makhluk awal-awal tu. Macam mana pun atas saya pernah sebut dulu. Yang masyur disebut oleh ulama. Makhluk yang memang paling mulia, paling hebat. Yang memang inilah makhluk yang paling afdal. Yang kerana dialah Allah Ta'ala jadikan semua makhluk. Itulah Nur Muhammad SAW. Itu yang memang ada dalam akidah di sunnah jemaah kita. Hmm. Dan daripada kerana dialah, Allah Ta'ala jadikan seluruh makhluk ni ada dalam hadis kursi saya ngaji guru duk sebut laulak ma khalaqtul aflak ada Allah Taala kalau lah tak ada tak kerana engkau tak aku ciptakan semua galaksi apa semua maksudnya semua aflak ni aras kursi apa semua makhluk ni Allah Taala takkan buat laulak kalau tak kerana engkau yang tu yang isyarat ulama juga kalau tengok dalam tafsir kebanyakan ulama tafsir itulah syarahan kepada wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin tidak kami utuskan kau wahai Muhammad melainkan jadi rahmat sekalian alam dilalah daripada ayat Quran tu tambah mana Rasulullah ni rahmat alam alam ni apa masih wallah maksudnya Nabi Muhammad ni dia jadi rahmat untuk ada alam tak ada dia alam tak ada itu nisbah Nur Muhammad SAW, itulah dalil ada Nur Muhammad SAW. Pasal dia rahmat sekalian alam. Rahmat bagi alam. Maksudnya dia rahmat ke alam. Bukan alam jadi rahmat lahirkan dia. Nisbah jasad, ya. Mak ayah Nabi adalah jadi sabab rahmat lahirnya Muhammad SAW. Betul? Okay, faham? Saya apa? Tapi mak ayah Nabi pun tak boleh ada melainkan kerana Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi siapa rahmat ke siapa? Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahmat sekali alam. Tapi mak ayah Nabi sallallahu alaihi wasallam dia adalah sebab rahmatnya datangnya jasad Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey, Tak faham tanya. Jangan buat anda yang sendiri. Ha. Ha, dia ada akidah yang memang dasar di sunnah Wajibah. Yang mengarut juga. Ada memang pahaman mengarut. Jangan ambil lah mengarut tu. Pasal ada orang kata ni yang pahaman, pahaman mengarut. Yang mengarut, buanglah mengarut. Nak kira mengarut, Isra' Merak pun ada cerita mengarut. Wahabi pun ada cerita mengarut. Isra' Merak. Allah Ta'ala duduk di langit. Dari Rasulullah bertemu Allah Ta'ala waktu Rasulullah di langit. Tu Allah di langit. Kan mengarut tu. Ha. Cerita Isra' Merak betul. Dengar usul wahabi ya, kapi, tapi tapi. Pasal apa? Dua Allah dah tak nangis. Pasal dalil Isra Mirah. Tak betul Kalau itu kita belajar abad syurga ni, ahli syurga melihat Allah Ta'ala ketika ahli syurga dalam syurga. Untuk akhirat itu, Allah Ta'ala dalam syurga lah. Ahli syurga dalam syurga melihat Allah Ta'ala. Ahli syurga dalam syurga, Allah ke mana? Dan Rasulullah melihat Allah Ta'ala ketika Rasulullah di langit. Allah Ta'ala di langit. Untuk ahli syurga melihat Allah Ta'ala ketika ahli syurga dalam syurga. Allah Ta'ala dalam syurga lah. Orang Ta'ala ni pindah anda, juga ke? Saat di syurga, saat di langit, saat di aras. Bila? Subhanallah, subhanallah. Cara apa ni? Akidah siapa ajar ni? Siapa dia ajar akidah sesat macam ni? Ya. Jadi asal nak bicara tu ke Rasulullah tu sikit. Yang dia ni sahabat rahmatan alamin, Nisbah jasad dia, mak ayah dia, rahmat dia, dia. Sebab dia lahir, ada pokok, ada oksigen atas sabab. Ha, maka bernafas dia, ada makan dia, ada minum dia. Ada langit, ada bumi. Ada tempat dia berpijak, ada tempat dia benau. Ha, kan? Faham tu macam makhluk ni jadi rahmat ke Nabi Muhammad. Lepas tu yang dia rahmat sekali alam ni, siapa dia tu? Ha, yang tu lah isyarat, isyarat para ulama kita ni sedar macam mana. Yang dia jadi rahmat sekali alam tu bukan jasad Nabi tapi yang tu istilahnya Nur Muhammad SAW. Cuma Nur dia apa? Yang tu istilah. Nur Muhammad. Cukup lah, faham itu. Dia yang ni sebab apa yang Allah Ta'ala nak jadikan yang sedia sabit dalam ilmu Allah Ta'ala dan iradah Allah Ta'ala yang kerana dia lah Allah Ta'ala nak jadikan sekali alam ni dan azali lagi dalam ilmu Allah Ta'ala dan kendak Allah Ta'ala memang makhluk paling abdal yang dia nak jadikan adalah Muhammad SAW. Jadi syurga dan neraka ni makhluk dua-dua dah ada seperti mana disebut sebut dalam ayat dan hadis. Wa qida'i hisabil khala'i. Dan selepas daripada selesai kiraan amalan semua makhluk wa muru rihim dan berlalu lalunya mereka itu makhluk ni ala sirat di atas sirat sirat di atas titian tu yang batak tu yadkhulul jannata mu'minuna ta'in akan masuk ke syurga lah oleh orang beriman yang taat. Ada iman, taat ad yang tak ada sebarang masalah yang melayakkan dia untuk masuk neraka. Kalau ada pun dah diampun oleh orang ta'ala semua. Ataupun mendapat syafaat daripada bangin Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam syafaatul uzma yang di, diampunkan segala dosa dia yang dia tak kena azab langsung. Ini terus. Ada ke orang macam tu? Ada lah. Semua di atas kata, macam mana nak dapat macam tu? Sana alam, saya ada sebut ijbari. Sini alam, ikhtiari. Tapi buatlah sabab-sabab ikhtiar untuk merayakan boleh dapat keampunan Allah Ta'ala daripada dosa dan dapat syafaat Nabi SAW. Apa dia? Jagalah akidah kita tu Allah Taala banyak ingat dia tauhidkan dia sedar ke dia rujuk ke dia harap ke dia mohon ke dia takut ke dia gerur ke dia tenang hati dengan dia semua rujuk ke dia dan dalam masa kita duk merasakan pemberian nikmat Allah Taala beri yang banyak ni dia beri kat kita semua limpah kurnia dia banyakkanlah berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita ni jadi Dapat semua nikmat ni tiada lain pasal kita ni umat Nabi Muhammad SAW. Kalau tak kerana dia, tak ke mana kita. Pasal kita ni umat dia, orang taklah bagi kita rahmat banyak macam, macam Sikit kalau tengok rahmat. Umat Nabi Muhammad SAW ni antara istimewa umat Nabi Muhammad ni apa dia? Diangkatkan bagi azab cash. Macam mana umat dulu? Umat dulu derhaka je bagi cash lalak tu. Kalau umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kalau ada pun dia tak macam mana umat dulu. Kalau bagi antara nama cash pun nampak cash tapi tak. Dia hanya sikit je. Bahasa ni sikit dah. Kalau di umat dulu contoh kalau ada LGBT ni dah jadi macam laut mati kan. Macam kampung Nabi Lut tu. Sodok angkat ke langit terbalik kan Boom. Ah. Ha. Habis semua KL, Singapura, Amerika, London, Paris, New York. Habis lingkup semua. Semua jadi laut mati belakang. Tapi tak ada. Kalau nak kira derah ke tak keluar zakat, tak mau bagi harta, air. Ramai dah kena telan dengan bumi macam mana korun. Hmm. Tapi tak ada macam tu. apa ramai yang tak bayar zakat, tak kena macam tu pun. Bahkan kaya raya lagi. Senang ni. Tak kena apa pun. Demam pun Kita pula demam. Sat demam. Sat tak, tak demam. Sat demam. Sat tak demam. Gila pula kita dengan anak. Biasanya Anak demam. Bapak demam. Jadi, anak demam. Bapak tak demam. Itu mak demam. Habis satu keluarga demam. Oh, kan? Kita pula kena macam-macam. Yang orang dahaka ni tak kena apa-apa pun. Uh, itu lebihnya umat Nabi Muhammad SAW. Bani Israel dulu, zaman Nabi Musa. Zaman Bani Israel lah, bahasa mudah itu. Dah haka je. Dah haka je. Ada yang Allah oh, perintah, ubahkan rupa jadi babi, jadi kera. Hmm. Bala, bala kena pun. Kena dengan kata belalang. Hmm. Air jadi darah. Hmm. Air, semua air ni jadi darah. Maksudnya ada mikroorganisma yang berlaku proses pemecahan atau goda pun tak tahulah ah, macam yang air jadi darah bayang tak semua air jadi darah tak bala sor kalau corona virus air air, air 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 eh. Ah, contoh contoh kalau kena ibu taufan pun eh leh berapa saat aje kalau kena macam kawaan wa amma adu fa'uhliku birihin sar sarin atiya sakhara ah alaihim sab'a layali wa samaniyata ayyam. 7 malam 8 hari. Tak berhenti. Taufan. 8 hari 7 malam. Sab'a layali wa samaniyata ayyam. 7 malam 8 hari. Bayangkan apa ni kan? <tuh> Bagi 30 saat pun ruf, hancur. Uh, tsunami pun orang uh, berapa, gelombang berapa-berapa skala richer eh. Kalau dia bagi macam mana dia bagi umat dulu habis hak lah, kita nah. Dah haka je gelebu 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 bumi hak ni telan bumi hak ni kena apa kena putih beliung tujuh hari eh tujuh malam lapan hari ai eh, lenyap kita lenyap kena banjir macam Nabi Nuh tu macam mana lenyap habis kita tapi pasal kita umat sallallahu alaihi wasallam Allah maaf maaf tangguh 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 tu bukan di atas reda orang lah, tangguh tu untuk melayakkan, kena siksa itu, memang balut-balut semua-semua. Ha, ha. Kalau yang mana yang insaf, yang baik, yang taubat, memang dia akan dapat balasan baik lah, baik yang sebaik-baiknya. Baik hmm. Sikit, sekali lalu. Gitu. Itu kelebihan jadi umat Nabi Muhammad SAW. Bayangnya umur kita pendek tapi amalan kita boleh jadi macam umur-umur umat dulu yang sampai seribu tahun, dua tahun. Bahkan umat dulu yang umur seribu tahun pun nisbah pahala amalan dia tak ada challenge kitanya pahala. Ha. Kalau kita buat betul yang semua ada pahala, kalau buat tak cukup syarat yang tak ada pahala, ha, waktu yang kena hisap jam, tak boleh yeah. Jadi masuklah dalam syurga ni mukmin yang taat. Mukmin mana? Min jami'il umam daripada semua umat-umat dulu. Baik umat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga umat-umat dulu. Cuma umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia yang awal sekali. Nisbah makhluk Allah Taala bagi jadi dia di hujung tapi masuk syurga awal. Siapa? Dengan sebab umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Orang taklah ganda dengan pahala dia. Ganda, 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 Syafaat Nabi satu hari. Lagi, ganda, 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 ganda. Orang dulu umur. Lama-lama pun. Kita umur 50, 40, mati dah. Ada yang 18, mati dah. Ada yang tak, tak, tak. Umur 40, 40, mati dah. 50, mati dah. Kuat-kuat pun 60, 70. Ada lebih lajak pun 100, 120. Itu lajak dah lah tu. 70 pun lajak dah. Ha. Hmm, tapi sebab limpah kurnia Allah Taala bagi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kalau memang dia beramal sungguh-sungguh macam mana memang tak ada siapa boleh tanding dia memang dia menang walaupun umat dulu umur ribu-ribu tahun hatta jin yang umur dia sampai 2000 tahun 3000 tahun kalah tu pasal jadi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam cuma macam mana nak dapat kelebihan-kelebihan tu syarat dia mesti cukup iman iman pada sahaja ada iman tak ada iman macam mana nak bina iman Syarat mesti betul. Pasal amal takkan dikira melainkan ada iman. Islam tak akan sah melainkan ada iman. Iman takkan sah melainkan ada yakin. Allah Taala. Yakin duduk di hati. Macam mana nak bina yakin? Ah tu memang kena ngaji ilmu subuh, Saya selalu iklan dengan tuan-tuan, cari guru yang boleh ajar macam mana nak dapat latihan iman. Macam mana nak increase iman? Increase amalan yang kita boleh buat. Tapi nak increase iman Makin hari, makin kena. Makin hari, makin gerun. Makin hari, makin faham. Makin hari, makin hidup hati ke orang salah. Makin buat amal, makin hidup hati. Kalau makin hidup, makin buat amal, makin buat amal, makin mampu hati, tak ada dia tu. Maksudnya, ada, ada benda tak kena, kita buat. Uh, ada benda tak kena, dia macam buat kerja, buat kerja, gaji makin turun. <guluh> buat kerja, buat kerja, gaji makin turun. Maksudnya banyak kerja buat kerja, gaji naik. Kira dalam SP pun, setiap tahun keluar penyata, tengok makin naik, makin naik, makin naik, makin naik. Ni tengok, tengok penyata kira SP tu, turun, turun Eh? tu. Baik. Tirih apa ni? Ha, mesti ni masalah. Mesti something wrong tu. Ha, kat iman ni sama. Kenapa dulu rajin, rajin, sekarang malas, malas, malas. Ah, ha, something wrong tu. Ya. Macam mana nak bagi dulu, Ah, kuat baca Quran, nah, ni tak kuat dah. Dulu orang oh, tengok, semak, semak, semak. Eh. Ah, macam mana nak, jadi apa yang menyebabkan masalah tu? Apa yang menyebabkan masalah tu? Wajib semak, wajib bergu. Wajib kena tahu. Wajib kena belajar. Macam mana nak jaga kita, iman ni supaya ada konsistensi. Right? Konsisten, apa beda konsisten. Macam mana nak jadikan konsisten? Betul? Macam mana nak boleh istilah bina iman? Bina iman bina iman bukan bina amal kan macam mana kereta nak bagi pick up kuat macam mana bukan cat body bagi lawa kan bukan tambah aksesori kan kau kena enjin macam mana nak bagi enjin kuat macam mana enjin kuat itu teori sebut kereta macam mana nak bagi enjin kuat? Kuat? kuat iman kuat macam mana iman kuat nak tahu iman kuat tak kuat, antaranya tengok amal. Tapi bukan nak bagi enjin kuat dengan amalan. Semayang tak berhenti, iman kuat. Tak, tak boleh. Try lah, semayang kuat. Iman naik tak naik. Jemur ada. Jampah ada. Tambah malam ni, jom kita buat kiam lain malam ni. Setuju? Drastik pula tu buat program. Agak-agak boleh tak? Berapa orang dapat. Contoh lah kan. Agak-agak boleh naik iman tak? Tengok oh, iman naik ke iman turun. Hmm, tercabar gitu, kena buat malam ni Kau boleh. Tak payah kau boleh bangun 3 4 pagi lah. Kita buat macam nilah, lepas isyak lagi sembahyang, kita sekali lagi kuliah. <laughs> okay. itu aja. Itu pun cabut iman lah. Hmm, adalah sisi-sisi -si gitu. Ha. jadi apa dia nak increase iman? Ha. Waktu tanya lain. Saya sebut gitu lah. Hmm. Jadi nak sebut ha, ni lah kelebihan umat Nabi Muhammad SAW walaupun umur pendek tapi kelebihan ni besar. Hmm. Ya dukhulul jannah bi umat. Baik, wa usatul mukminin dan juga kata dia masuk dalam syurga ni mukminun wa usatul mukminin dan juga Uh, semua orang-orang yang derhaka di kalangan orang beriman eh, dia ada iman, iman dia betul tapi ada juga istilahnya derhaka ke orang salah, ada juga perintah Allah yang dia langgar tapi yang mereka ni gufirat al-ladhina gufirat yang telah diampunkan dosa-dosa mereka jadi macam mana nak syarat dapat keampunan, oh, yang tu pun satu hal, kena mengajih Antara syarat dapat keampunan, taubat. Kalau mati dalam kat taubat, inilah bala besar. Satu keedah kita, memang kita ada dosa. Ubat dia tiada lain, taubat. Tak ada ubat daripada dosa, melainkan taubat. Dia punya prinsip Tak ada ubat, kalau buat najis, melainkan cuci. Najis tak ada ubat lain, cuci. Dan cuci mesti dengan air tak boleh cuci dengan febris tak boleh ha. ataupun apa-apalah ni yang dia orang ke alat-alat ke apa ke spray ke apa ke kan? cuci tangan bola ni dia ada buka air cuci tangan Mana dia panggil apa saya tak nak tebut tak apa mana ini dia buat ala di bancuh baju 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 ha. macam bukan sabun ha orang apa, 99% kuman ha. 99.9 Ha Dah Cuci lah tadi Cuci lah Cuci Ade lah Macam tu Ayuh lah Ayuh Ayol. Ayuh pun bukan bekas Celup Keedah tak kena Dia kena air tuang Ha Gitu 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 nak sebut alat nak guna jadi macam mana nak cuci najis nak bersihkan benda ni mesti air tak ada benda lain Ata kalau doktor pun kalau perubatan dia nak steril daripada kuman apa dia dia apa bak, masuk dalam oven pemanas bakar apa dan sebagainya. Tapi kalau dah cuci klorok apa untuk basmi kuman apa macam mana pun dah selesai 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 dia mesti bilah dia air dah. Dia takkan bilah las hujung klorok. Tidak. Tidak. Uh, betul tu. Eh tanya tu Dia mesti bilah sekali air. Klorok ke apa, steril apa ke, buat apa apa mesti last kali air ke? Dia tak ada last sabun. Dah last klorok. Dah last, last, last febris. Dah dah. Dah dah. Dah Itu keedah ni. ah uh, Saja nak banding kia tu. Keedah kita, buat batin, buat dosa ni, obat dia tak ada lain. Mesti obat dia, taubat. Taubat kena dengan ilmu. Bapak macam mana nak taubat? Dan antara syarat taubat, beri kenal dosa. Kena tahu dosa, taubat. Oh, betul. Kalau tak tahu dosa, nak tobat ke ni Macam kita najis. Tahu najis, baru boleh cuci. Kalau tuan-tuan tak kenal najis, tuan-tuan nak cuci apa? Dan tuan-tuan pun, kalau tak faham najis, tuan-tuan pun tak tahu tuan-tuan cuci apa. Ha, tapi cuci. Tapi tak tahu lah cuci ke tak cuci. Tambah cuci ke suci ke tak suci. Ha, tu pun satu passion juga. Ha, yang tu pun kalau bongkar-bongkar kita ni masyarakat, ay, acor tak tu. Satu, basuh baju. Ada orang, dia tak faham basuh baju tu apa dia. Dia faham basuh baju ni, masuk esen, bawa sabun, siap. Itulah basuh baju. Eh, itu kan basuh baju. Itu kan dah main sabun. Hm, kan basuh. Salah panjang, saya sebut itu saja. Tak faham tak je. Tak pun PM tepi ke apa ke. Uh, sebab tu memang kena ngaji suku. Saya anggap tuan-tuan kerti lah. Saya sini sendiri tu sebut-sebut tu. Uh, untuk refresh balik kita punya Informasi masing-masing. Baik. Asal sebut diampun dosa. Jadi dosa diampun dosa tobat. Satu. Orang dah bunuh seribu orang walaupun pun tobat orang tak lapun. Nak tema. nak sebut buka galakan nak suruh bunuh orang, seribu, orang bukan begitu. tu. Tapi nak kata keedah nak selesaikan dosa tobat. Betul. Hmm. Apatah lagi kalau dengan pelajaran kita dah berjalan lepas, kita ni bukan Nabi Rasul, bukan malaikat. Jadi bukan maksum, mesti ada dosa. Ada tobat tak? Ha, yang tu lah pula. Kadang kita rasa apa nak tobat? Dosa apa hari ni? yang tu yang kita kena mengaji bab-bab khasnya ilmu. Bab ilmu, bab batin ilmu. Mengenal Allah Ta'ala. Yang ni pada pada kita tengok Zohir pada orang awam tak berdosa. Tapi di sisi orang-orang ahli muhakikin orang yang arif dengan Allah Ta'ala yang ni pada dia dosa dan banyak dosa kita bukan dosa zuhid banyak dosa kita dosa, dosa batin dosa akidah akidah tahu ni dosa akidah kita banyak beretikot ke makhluk jatuh hati ke makhluk cinta ke makhluk tak ada cinta jatuh hati intikot ke orang ta'ala. itulah dosa paling banyak, banyak sekali tuan saya tak tahu. Saya sebut saya. Saya hidup dengan jiwa ni memang guru kokoh tu. Dan bila kita faham, memang kita duduk berhati diri kita ni. Banyak sekali dosa lah tu. Untuk bila banyak dosa pula tu. Macam mana nak supaya tak jadi dosa tu. Supaya boleh alih intikot ke Allah Ta'ala. Boleh istilahnya ada akidah ke Allah Ta'ala. Lepas tu sampai pandang hanya ke pemberian Allah Ta'ala. Mengharap pada dia Uh, kasih pada dia Sayang dia, cinta Hanya pada dia, makhluk Letak tempat makhluk, atau jalan sabar uh, Dia kena ada ilmu khas Dengan dia Baru kita boleh faham perjalanan akidah macam mana Nak boleh berjalan ni Memang kita makhluk Keliling kita semua makhluk Tapi hati kita uh, Dia punya Tawajuh dia Dia punya uh, Tumpuan dia kepada khalik makhluk, mencipta makhluk. Hmm. Makan pun bukan bermotifkan makan sebenarnya, tapi bermotifkan tauhid. Makan. Alhamdulillah Allah yang rezeki. Alhamdulillah dia bagi kita. Alhamdulillah Azali lagi dia dah sediakan semua nikmat untuk aku. La haula wala quwwata illa billah. Oh, macam mana nak, nak, dapat information macam tu? Yang tu memang kena ngaji skop Memang kena ngaji skop Hmm. Baik. Jadi orang yang diampun oleh dosa, diampun oleh Allah Taala dosa mereka yang tu walaupun atas nama dosa timbang pun memang dosa tu berat tapi pasal diampun masuk syurga tak kena siksa. Satu lagi adalah au adrakat hum syafaatun yang orang mukmin ni memang ada dosa tapi di apa, telah mendapat akan dia oleh syafaat. Syafaat diperolehi melalui syafaat nabi sallallahu alaihi wasallam khasnya diampunkan dosa dia masuk syurga tak kena seksa -se sikit pun. Okay. Selesai itu, itu orang yang masuk syurga. Kemudian wa yaqulu jahannam makfaru. Dah masuklah ke dalam neraka ni orang kepe Orang yang memang hat tak terbuka hati langsung untuk mengenal Allah Taala dalam keadaan dia didatangi oleh seruan Islam. Itu kot. Sama ada Nabi Rasul atau orang Islam yang pernah menceritakan Islam pada dia. Itu istilah yang disebut oleh para ulama sebagai orang kapi yang terima seruan Islam. Tapi dia tak mau masuk Islam. Ha, kapi ni. Maksudnya apa? Kita belajar apa kita? Kapi yang nama Ahli Fatrah. Yang tak sampai seruan Islam pada dia. Yang ni selamat pada apa Dengan rahmat Allah Ta'ala, Allah Ta'ala rubuh dia dalam syurga. Hmm. Jadi yang masuk neraka ni kufar. Jadi kufar ni itlak dalam kitab kalau sebut orang kafir ni mesti kafir yang sampai seruah Islam dia tak mau masuk Islam. Ha ni kafir. Wa usatul mukminin. Begitu juga yang masuk neraka ni orang yang derhaka di kalangan orang beriman allazina hukima alaihim bil azabi mundatan yang mereka ni dihukumkan ke atas mereka kena azab dalam tempuhan masa yang tertentu ada certain times Mudah ada Tempuhan masa tertentu dia akan kena ketentuan tu hakim Allah Taala keputusan Allah Taala lah. bukan kita punya dia atas dia dia malik dia jabar kehar keputusan dia, kita kena akur je. Cuma di atas alam sana memang kena akur. Jadi faham tu, nak bagi selamat sana, memang tiada jalan lain. Mesti sini tempat kerja dia untuk selamat. Amal kufaru, baik. Jadi kalau orang mukmin yang ada iman, dia akan diazab dalam tempoh masa yang tertentu saja dia tak akan kekal dalam neraka iman atau syarahan kita belajar bab juga walaupun ada iman sebesar zarrah itu istilah yang dipakai pasti dia akan masuk syurga juga akhirnya akhirnya dia tak akan kekal dalam neraka yang sesiapa yang ada iman sah iman dia betul tak ada silap langsung cuma dia punya istilahnya iman tu misqal zarrah apa yang misqal zarrah buah iman tu misqala dzarrah. Iman dia dengan apa yang sepatutnya kena beriman tak ada silap langsung. Khasnya atas istilah benda yang syait maklum fid din bin darurah. Bab Allah Taala tak ada paham silap langsung. Ha, ah uh, silap ke Allah Taala hukumnya tak kena dengan Allah Taala. Silap, silap batal iman. Nauzubillah. Itu iman kena jaga semua. Sebab so, iman dia rosak tak guna amalan tu Akhlak baik ke? Buat kebajikan tinggi, menggunung langit. Walaupun segala harta benda yang ada. Dia pun hidup apa-apa. Kenapa? Pasal berleangga pada jalan Allah. Tapi akidah dia, Allah atas langit. Out. Tak okay. hmm. Dia peleke Nabi Muhammad. Tak okey. Hmm. Dia kata, Quran ni yang kat kita ni ada Quran lagi. Yang yang tak dapat tunggu Imam Mahdi bawa. Dia ada Quran tambah version lagi. Tak okey Iman. Rosak, habis, punah. Itu nah, masalah akidah tu. Mati macam tu, mati iman tak ada, tak boleh. Sebab iman ni, walaupun kecil, salah dia. Tapi kalau itu, benda besar di sisi orang ta'ala, merosakkan akidah, merosakkan iman, walaupun kecil, habis semua. Iman rosak habis semua. Tak pakai malan, sikit pun. Kalau iman betul, amalan dia tengok terbatal ada ujung sebesar garah, je ya? habis semua amalan amalan habis tapi iman ada okey ke amalan ada katalah tak ada ujung tapi ada kufur salah akidah ke orang salah dia faham Allah ni bertempat Allah ni salah akidah dia faham Allah Taala ni berjuzuk beranggota muka tangan out habis walaupun dia tak pernah sebut mulut Allah ada muka katalah itu tapi dia faham ataupun dia sebut macam ni Allah ada muka muka yang layak dan dia faham muka tu muka eh? Kan? cuma muka yang layak tapi muka tu muka eh? dia faham macam tu oh, satu bahaya akidah-akidah yang fahaman macam tu satu ulama kita kalau saya apa yang saya duk baca dah ajar apa kita duk lalu dulu banyak ada beberapa kitab kita dah habis dah Masyur ulama ahli sunnah jemaah kita ajar dengan akidah yang cukup selamat. Jangan ada silap sikit pun pasal bahaya sangat silap iman ni. Baik. Jadi asal nak sebut ialah orang yang beriman walaupun iman dia ada besar taruh maksudnya sah akidah dia uh, tapi nak bawa pada ta'at tu tak boleh. Tapi iman ada. Tak pernah ada salah langsung akidah dengan Allah. Cuma salah mengikut runtunan hawa nafsu, ikut kawan, masyarakat, eh, atau seumpamanya, ah, menyebabkan dia terjebak, terjerumus, apa lagi, tersungkur, mabuk dalam keadaan maksiat. Ah, mati. Mati jadi usah, hasin, orang dah Dalam buat maksiat pula, dia memang rasa takut, dia rasa bersalah, dia pun faham, dia mengharap rahmat Allah, dia nak bertobat, tapi tak ada bertobat, berdebu, mati dulu. Contoh. Tapi iman ada, takut ada, gerun ada. Yakin ada ke Allah ah yang ni kena siksa -sik dulu. Tapi pasti masuk syurga juga. Ya. Jadi ada pun orang kapi wa amal kufaru fala yakhrujuna minha abadan Oh, ada pun orang kafir tak keluar langsung mereka ini minha daripada jahanam abadan selama-lama. Tak akan keluar. Jadi faham tu syurga dan neraka Allah oh, Taala jadikan kekal. Kekal dia bukan macam kekal orang Taala. Allah kekal, kekal hukum akal. Tak mungkin binasa. Syurga dan neraka kekal ardi. Allah bagi kekal. Nisbah binasa Allah nak harus dia nak binasakan dia. Tapi binasa ke? Tak. Allah oh, Ta'ala dia takkan mungkiri janji takkan binasa syurga neraka dia juga takkan binasa apa yang dia dah janji yang takkan binasa wajib beriman tu baik <t> amal <ACE> usatul mu'minuna <dikena> fama'aluhum al-khuruju minha ada pun kata dia orang yang derhaka di kalangan orang mu'min fama'aluhum masa akan datang mereka itu masa kehadapan mereka adalah al-khuruju minha keluar daripada jahannam. Wadukulul jannah dan juga akhir mereka adalah masuk ke syurga. Dengan rahmat Allah Ta'ala. Ba'dan kita imudati azabihim selepas selesai uh, tempohan masa azab mereka itu. Au nawalihim syafaatan ataupun mencapai mereka itu syafaat. Dapat syafaat. Macam mana boleh dapat syafaat? Adalah neraka. Setiap ahli neraka di kalangan orang mukmin Rasulullah kenal siapa tu yang duduk dalam neraka pasal atas kata diiman iman khasnya umat Nabi sallallahu alaihi wasallam Rasulullah dia takkan duduk diam so, istilahnya dia sentiasa akan memohon syafaat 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 kepada umat dia sekalipun umat dia yang buat dosa-dosa rasul -rasul besar Rasulullah ada isyarat dalam hadis dia kata dia syafaati li ahli al-kaba'ir min ummati Rasulullah kata pasti akan dapat syafaat aku bagi siapa yang walaupun dibuat dosa-dosa besar di kalangan umat aku. Satu datang yang Al-Quran banyak bagi juga saudara Nabi jangan putus asa daripada rahmat Allah Taala walaupun telah terjebak terjerumus tersungkur buat dosa gila ni. Sekali pun. Kata dosa gila tu dalam keadaan jadi ahli iman tu ataupun buat dosa gilanya di kalangan kafir dah bunuh orang lah, macam-macam kafir benda dia buat murtad dengan orang apa semua, saya tengok last kali dia masuk Islam, jangan putus asa dengan rahmat Allah oh, itu prinsip kita memang ajaran Rasulullah SAW ajar supaya jangan putus asa dengan rahmat Allah dan jangan putus asakan orang daripada rahmat Allah dan keedah Rasulullah SAW, dia ajar apa? dia sentiasa memberikan uh, pintu yang terbuka untuk orang balik ke jalan Allah oh, ini memang ajaran Rasulullah SAW. Katalah dulu jahat, gila, babi. <gong> Buah-bibuah, kasur lagi dah pasal tu kan. DAP, jentuk. Hmm. nak tobat, masuk jadi islam. Boleh terima. Syarat dia, betul-betul islam. Ha, tak ada masalah. Untuk kita tak tahu dia betul-betul, tengoklah Zohir ni apa petunjuk di lah korina. Indikator mesti ada kan. Tak ada pun, ambil, terima dia dengan berhati-hati dan berjaga-jaga. Itulah. Takut dia main kayu tiga. Hati-hati ya. Tapi kalau dia tobat, boleh terima. Kedah kita ada pintu terbuka. Eh? Tak diajar kita keras hati, busuk hati, buruk sangka. Tidak. Selagi dia buat tunjuk akhlak baik, perangai baik, okey. Yang mana perangai buruk dulu, buruk dan tak buruk. Ha. atas nak boleh terima, tak boleh terima, kau mengaku tak salah dulu, nak nak tobat. Nak nak buat baik. Dulu buat salah besar kan? Dia dulu jual lah harta Tawang haji kan? Nak tobat ya, kan ha, ni? Sila oh, contoh dah kan? Betul tak? Memang perisik kita ni tu. Saya nomor siapa tak kenal dulu sebelum Islam. Bawa pedang tu nak pergi bunuh Rasulullah tu. pagi ha. mari, mari jumpa, jumpa-jumpa-jumpa. Ha, lutut tu eh. ha. dah tobat? Terima. Syaratnya bersungguh-sungguh lah. Ha. Ha. mana nak tahu sungguh-sungguh dia? Dia memang berlaku perubahan drastiknya. Dulu gila punya sokong kapir, masuk Islam, buk. Dialah pejuang Islam besar. Kita pun kalah. Selalunya memang macam tu. Orang yang musuh Islam ni, kalau dia faham Islam, esok dialah yang menegakkan Islam besar. Pasal dia nak nampak. Dulu jahat ni dia nak nampak, gila punya jahat. Sekarang dia nampaklah kebaikan apa yang terbentang daripada dia. Mudah-mudahan Allah jadi kita kalangan orang tobat-tobat ni. Amin. Ya Rabbul alamin. Baik. Suma yadumu ahlul jannah khalidina fil jannah. Kemudian kata dia, kekallah ahli syurga. Dalam keadaan mereka kekal. Eh mukhaladina. Mukhaddarina khuluduhum fil jannah. Kekal. Wa ahlun nar. Serupa juga keedah kita ahli sunnah wa jemaah. Ahli neraka. Al-kufaru. Ahli neraka yang kapir ni. Khalidina fil nar. Abadal Abidin Abadal Abidin selama lamanya orang kafir yang memang kafir yang tak ada iman walaupun sebesar zarah yang diterima seluruh Islam tapi tak masuk Islam tak ada iman sebesar zarah sikit pun yang melayakkan untuk iman yang diterima memang dia masuk, dia akan ada dalam neraka dan neraka pun kekal abadi jadi akidah di sunnah macam mana mana syurga kekal neraka kekal jaga sikit ada orang ajar akidah Akidahnya, akidah ni, akidah Ibn Taymiyah ni. Jadi apa? Ketika setelah ahli syurga masuk dalam syurga, semua ahli syurga yang sekalipun dia adiman sebesar zarah, dah masuk neraka, bila dah dikeluarkan mereka ni masuk dalam syurga, Allah Ta'ala akan hapuskan neraka. Ada pula akidah macam tu pula. Yang tu bukan ahli sunnah macam mana. Ya, ke zaman sekarang, ada kumpulan-kumpulan tertentu yang ikut dia. Saya tak nak sebut pun saya, saya sebut nama ni sensitif sikit. Ha. Ada orang mereka kagum, pengagum dengan orang yang nama saya sebut ni. Saya sebut lagi dia terkejut baru, -baru pula nak PM tepi ha. Dalam majlis ni sebut, bukan tak boleh sebut, bukan takut apa tapi ngatah orang tak kenal saya kena syarah panjang. Tapi memang ada orang-orang yang yang dia ni ramai pengagum dia tapi akidah dia salah sampai dia kata neraka ni binasa. Salah tu. Salah. Isbah akidah salah. Pasal wajib intikad ahli syurga ke syurga kekal dengan segala apa siapa duduk dalam syurga neraka pun kekal dan ahli neraka kafir tu kekal. Apa faedah tak ada faedah apa tu bukan kerja kita sembang buat tu. Pasal wajib beriman kita sebagai hamba Allah Taala ni dengar je, ambil pakai je intikad apa yang diperintahkan yang nas datang pada kita untuk tengu itikad jangan buat itikad sendiri wa dahradda wa dahrad dahirin jadi abadal abidin apa makna kekal tu selama-lamanya baik <tong> wa kullu ma marra faqad sabata <tenguat> bil ayatil karima semua ni kata dia yang kata orang mukmin masuk syurga ada yang dapat keampunan Allah Taala ada yang dapat syafaat Waktu yang mana ada dosa, kena azab dulu, tempohan masa tertentu, orang kapir duduk dalam neraka, kekal abadi selama-lamanya, tak akan keluar. Ada pun orang yang ada iman, walaupun sebesar darah, dia akan keluar juga. Ujung mereka pasti dapat rahmat Allah Ta'ala juga, masuk ke syurga. semua ni sabit dalam ayat-ayat Quran. Begitu juga, wal ahadisu syarifah. Dan sabit dalam hadis-hadis yang mulia. Wahua mazhabu ahli sunnah wal jama'ah. Ni mazhab ahli sunnah wal jama'ah. Ni kira kita. Jadi pahaman-pahaman Ibn Taymiyah apa tu menjaga sikit lah. Eh, pasal dia keluar dari Sunnah Wajah dari sudut khasnya atas yang kita duduk berjaga ni. Dia kata neraka binasa. Tak betul. Wajibul iman ubihi ala kulimun kalafin syara'an. Di atas akidah ini wajib beriman dengan mazhab al sunnah wal jamaah ni saya dah ambil semua daripada Quran dan hadis semua ni kesimpulan dia wajib beriman ni ala kulli mukallafin ni atas setiap orang mukallaf syara'an daripada syara' siap itu ujung pembahasan kita mengenai akidah kita berkenaan syurga dan akidah siap Wallahu ta'ala alam Sambungan kita nanti insyaAllah ya, kita nak bercerita satu tajuk taudihatun yang dafi'u biha ba'du syabah al alama marru fi kita akan masuk dalam bab yang dia pernah janji dulu di awal bab dia kata nak beri satu penjelasan taudihat explanation yang dafi'u biha ba'du syabah yang akan tertolak dengan penjelasan ini taudihat ni ba'du syabah sebahagian daripada kesamaran-kesamaran uh, dalam bab kiamat alamat kiamat apa yang kita ada sentuh sikit sebanyak dulu ayat jut majud ma apa dia akan sentuh situ uh, yang telah datang mamara la mamara apa yang telah lalu pihazal hadzal maqam dalam uh, perbahasan ni tempat ni uh, ni bahasa samiat ni uh, bagi suratan amalan apa semua tu timbang apa uh, apa kemusykilan yang pernah datang tu dia akan sebut mengikut urutan peristiwa yang telah dia bicara dan dia bagi jawapan yang sangat sempurna insyaallah kita tengok semua tu Kedepan lah. Eh? InsyaAllah. Panjang ke? Macam mana jasad boleh balik, boleh hidup semula, dah mati, dah hancur jadi tanah, macam-macam dia sebut. Segala kemuskilan tu semua dijawab dengan terperinci. InsyaAllah. Situ dulu. Soalan. Kalau ada. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم نور طول منا نور إليك كما نورت الأرض من الشمس كوان الأبد برحمتك يا أرحم الراحمين ورزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهم الملائكة المقربين وسلم تسليما على جميع الأنبياء والمرسلين